Allah, Ya Rahman. Kami juga memanjatkan rasa kesyukuran kami kehadiratmu dengan ketibaan yang menghormat Datuk Seri Idris Yusof, Menteri Pendidikan Tinggi. Ya Allah, Ya Ghaffar, bersungguhlah bulan yang mulia dan hari yang berbahagia ini, kami mohon kehadiratmu. Bantulah kami dalam melahirkan generasi baru yang memiliki ilmu pengetahuan yang luas, tinggi daya inovasi, memiliki karisma sebagai seorang pemimpin yang disegani serta bersiap sedia untuk berbakti kepada agama, bangsa dan negara yang dicintai. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Qadallahu minkum. Yang bahagia Tan Sri Datuk Dr. Adnan Jalil, Puan Syarifah Nur Azian binti Syed Abdul Hamid daripada Bank Rakyat. Sempena pada hari ini kita merasa bertuah kerana yang berhormat Menteri dapat luangkan masa bersama-sama kita walaupun beliau mempunyai acara yang sangat padat pada hari ini. Sayang kumbang mencari makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang saya ucapkan ke Majlis Salam Mesra Aidilfitri. Tidak lupa juga saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih khususnya kepada Bank Islam dan juga Bank Rakyat yang telah bersetuju untuk mengulurkan zakat kepada pelajar-pelajar Universiti Tun Abdul Razak dan juga Yayasan Cemerlang. Terima kasih juga kepada media prima khususnya ya, Datuk Jalil dan juga ahli-ahli rekan-rekan daripada New Street Times kerana sudi mengadakan sesi erti kemerdekaan bagi negara kita yang ke-59 pada kali ini. Bunga seraja seruja di atas para, jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan juga jua saya mohonkan. Sambut merdeka sekali setahun, keringat tercurah pejuang berjasa. Malaysia ku merdeka 59 tahun, itulah sejarah perjuangan bangsa. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis diteruskan dengan penyerahan zakat daripada Bank Islam Malaysia Berhad dan Bank Rakyat kepada Yang Berhormat Tuan Yang Berbahagia Datuk Wan Ismail Wan Yusof, Penasihat Perniagaan Bank Islam Malaysia Berhad, untuk menyempurnakan penyerahan mokcek kepada Yang Berhormat.
Thank you.